Selamat petang, salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazlin Unity Channel Saudara-saudara sekalian, ini satu pendedahan yang paling luar biasa Laporan yang kita terima yang paling luar biasa Melibatkan Muhyiddin Yassin dan isteri beliau Ini memang betul-betul tak sangka boleh pula keluar dalam laporan media Apabila mengatakan bahawa Langkah Muhyiddin ikut nasihat isteri telah melemahkan moral bersatu Bagaimana ini pula, pula menjadi isu? Bagaimana muhyiddin boleh ikut nasihat isteri sehingga melemahkan moral bersatu? Sejauh mana kebenaran isu kali ini, saudara-saudara sekalian? Ramai yang mengaitkan uh, dengan satu pepatah mengatakan bahawa uh, siapa wanita di belakang seorang pemimpin itu boleh menentukan jatuh bangun kepimpinan seorang lelaki itu. Namun apabila ini disiarkan memang mengejutkan kita semua. Saudara, tindakan Muhyiddin Yassin membuat pusingan you semasa perhimpunan agung tahunan bersatu baru-baru ini didakwa melemahkan moral ahli yang mahu melihat parti itu melaksanakan perubahan. Kata Said Abu Husin Hafiz Said Abdul Fasal, lebih mengecewakan apabila presiden parti itu sendiri memaklumkan keputusan tersebut dibuat hasil nasihat daripada istrinya. U-turn sebab apa? Ini keputusan besar. Hala tujuh parti nak bawa ahli-ahli parlimen membina masa depan negara. Tetapi seorang presiden boleh membuat U-turn dengan mudah. Katanya sebelum membacakan petikan kata-kata Muhyiddin semasa perhimpunan tersebut November tahun lalu. Antara lain, Syed Abu Husin menekankan bagaimana Muhyiddin menyebut bahawa kuasa paling besar ialah nasihat seorang isteri. Pun begitu, Syed Abu Husin berkata, dia tidak menyalahkan isteri Muhyiddin. Saya tak salahkan isteri dia, tetapi keputusan sebagai pemimpin sebuah parti yang berhadapan dengan segala macam cabaran, ini keputusan paling penting, kata beliau lagi. Ada berlaku demo demoralisasi dalam kalangan sebahagian pemimpin, mereka tak tahu ke mana arah tuju sebenar parti. Katanya pada sidang media khas yang turut disiarkan secara langsung pagi tadi. Untuk rekod pada 20 November tahun lalu, semasa bersatu mengadakan perhimpunan agung tahunannya, Muhyiddin mengumumkan untuk tidak mempertahankan jawatan presiden. Bagaimanapun, ahli Parlimen Pagoh itu kemudian menukar fikiran sehari kemudian. Semasa mengumumkan pendirian untuk terus mempertahankan jawatan Presiden, Muhyiddin berkata, sebenarnya kuasa yang paling besar yang saya nak sebutkan di sini bukan perhimpunan agung tahunan. Kuasa besar, keputusan dibuat, tidak lain adalah istri saya. Istri saya hadir di perhimpunan bersatu sejak beberapa hari lalu dan dia duduk sampai akhir. Hari ini pun sama, dia ada mesej saya. Apa isteri saya kata? Se na detem kekal satu penggal lagi. They need you, mereka perlukan awak. Mereka ikhlas yang panggilan merujuk Muhyiddin. Dia menambah bahawa keputusan menyokong Perdana Menteri turut didorong atas rasa kecewa Terhadap keengganan pemimpin Perikatan Nasional untuk berunding mengenai peruntukan kepada Ahli Parlimen Pembangkang. Tegasnya, sebagai Ahli Parlimen, mereka tidak mampu melaksanakan tugas kepada pengundi dan terpaksa mengharapkan peruntukan untuk Ahli Parlimen Bersatu. Di sesetengah tempat pula, kata Syed Husin, wakil rakyat bersatu mengharapkan bantuan daripada kerajaan negeri yang ditakbir PAS pada masa sama, Syed Husin menjelaskan, PAS sekarang berasa selesa kerana menganggap parti itu kukuh berbanding Bersatu. Katanya, memang ada kesedaran dalam kalangan ahli Parlimen Bersatu untuk mendapatkan bantuan bagi membolehkan rakyat di kawasan masing-masing dibela. Peluang telah diberikan Perdana Menteri kepada pembangkang untuk berunding, tapi itu tidak dibuat. Soal kewangan memang perkara yang menjadi masalah kepada semua ahli parlimen dan jika parti tidak mengambil perhatian siapa lagi nak ambil perhatian katanya. Dia turut memberitahu tidak mudah untuk sesorang ahli parlimen PN menyatakan sokongan kepada Anwar kerana mereka berdepan dengan hinaan, cacian dan tuduhan. Namun katanya, tidak ada pilihan lain kerana tanpa sokongan kewangan tiada yang dapat dibantu di kawasan masing-masing. Orang suruh berunding tak runding. Apa nak jadi sebenarnya tambah Sen Hussein. Dia yang menjadi ahli parlimen pertama daripada Perikatan Nasional yang menyatakan sokongan kepada Anwar memberitahu Bersatu sebenarnya berpeluang menjadi lebih baik jika dipimpin setiausaha agung parti itu Hamzah Zainuddin Bahkan Sen Hussein mendakwa Hamzah sendiri bersedia memimpin bersatu Secara keseluruhan, kita melihat Larut Hamzah Zainuddin mempunyai potensi besar memimpin parti bersatu dan dia juga ada kesediaan termasuk kemampuan dan kebolehan katanya. Ketika ditanya adakah terdapat kem yang berbeza di antara Muhyiddin dan Hamzah, Syed enggan memberikan jawapan yang jelas. Kata beliau, saya tidak mahu mengesahkan tetapi ada katanya lagi. Langkah Muhyiddin ikut isteri lemahkan moral bersatu. dipetik daripada MyKMU.net Sekian dulu untuk kali ini, jangan lupa tinggalkan komen Anda, tekan butang subscribe. Kita jumpa lagi, bye bye. Selamat pagi, salam sejahtera. Terima kasih karena bersama dengan saya di Nazili Unity Channel. Apalah nasib Daim selepas ini? Nampaknya nasib Daim bukan bertambah baik, walaupun sudah dikatakan, dilaporkan sudah keluar daripada hospital. Namun masalahnya bukan berkurang, tapi makin bertambah buruk. Hari ini Menurut laporan di Malaysia kini, SPRM siasat satu lagi amanah berkait daim bernilai ratusan juta ringgit. Bertapa kayanya daim, bertapa banyaknya harta beliau ini. Satu lagi dana amanah luar pesisir yang ditubuhkan atas nama istri dan dua anak Daim Zainuddin sedang dalam penelitian pasukan penyiasat anti rasuah negara. Ini selepas dokumen bocor baru-baru ini mendedahkan ahli keluarga bekas Menteri Kewangan itu merupakan pemilik beneficial satu lagi amanah luar pesisir yang memegang aset bernilai ratusan juta ringgit. Ketua Pesuruhjaya SPRM Azam Baki mengesahkan perkara itu berkata mereka sedang meneliti kebocoran data terbaru tersebut. Ya, kita memang menyasat perkara ini kata beliau kita dah dapat melalui papers itu dan kita akan verifikasikan maklumat betul dan tak betul sebab perkara ini kita perlu sahkan kata Azam kepada Malaysia kini pada 18 Januari Malaysia kini melaporkan dokumen yang bocor menunjukkan amanah itu ditubuhkan atas nama isteri Daim Naimah Abdul Khalid dan dua anak lelakinya Muhammad Amir Zainuddin dan Muhammad Amin Zainuddin. Dokumen itu diperoleh konsortium penyiasatan kewartawanan penyiasatan ICIJ dan dikongsi dengan Malaysia kini. Kebocoran tersebut daripada penyedia perkhidmatan dari Kepulauan Cayman menunjukkan bahawa selewat-lewatnya pada tahun 2020 terdapat aset bernilai kira-kira AS 52.56 juta bersamaan dengan 244.06 juta yang dipegang dalam ZS Tatras yang dimiliki oleh Naimah, Amir dan Amin. Ia berlaku di tengah-tengah siasatan berterusan SPRM terhadap kekayaan tidak dihistiharkan yang dipegang oleh daim berikutan pendedahan PMdere pe papers oleh Malaysia Kini dan ICIJ pada 2021. Susulan laporan itu, Naimah gambar atas menunjukkan kenyataan menegur keny meng uh, mengeluarkan sorry, maaf saya mengeluarkan kenyataan menegur media bahawa ia ditulis dalam nada sensasi untuk menimbulkan tanggapan salah laku. Dia juga menegaskan keluarga tidak pernah menyembunyikan pemilikan aset di luar negara yang diperoleh daripada aktiviti perniagaan dan pelaburan sejak sebelum suaminya terlibat dalam politik. Pada 2021, Daim berkata semua kekayaan diperoleh secara sah dan penubuhan amanah sebahagian daripada pengurusan harta pusaka yang sah. Manakala dua minggu lalu, Naimah berkata sesatan itu bermotifkan politik dan pihaknya akan menyaman SPRM. Daripada komen beberapa orang di netizen di ruangan uh, Malaysia kini kata E1976 kata kekal sangat ka manusia ni takkanlah salah diepi lagi kata beliau pula. Saudara-saudara sekalian, apabila SPRM mengumumkan akan menyiasat satu lagi amanah berkait daim bernilai ratusan juta. Ini pastinya menggemparkan kita semua. Sebenarnya berapa aset dan kekayaan daim. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Tekan butang subscribe. Kita jumpa lagi. Bye bye.